tak payah nak meliur macam tu. Tengok kita ni biasa aja. Pandangan tu bikin aku takut nah. Tahan-tahan dulu lah nafsu tu, tahan-tahan dulu. Ditahan. Sedikit. Ogah, mati ini. Woi, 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 woi. Apa hal? Tutuplah mulut tu, tanya nak ternganga macam tu. Tengok, tengok apa? Ini HP dicek kok malah turun, Bang.